Sebelum kita berehat, ada satu lagi soalan Ustaz. Daripada ini, soalan ini dari kami lah ni, subhanallah. Boleh ya Ustaz ya? Boleh. Kalau, macam mana pula, kalau ada yang berpandangan untuk tidak berpegang pada mazhab, dia kata, hadis Al-Quran dah ada. Ustaz. Saya tak nak ikut Hanafi, saya tak nak ikut Maliki, saya tak nak ikut Syafi'i, saya tak nak ikut Hanbali. Maknanya, awak imam mazhab yang kelima. Sebab awak dah mendudukkan, memposisikan diri awak macam imam mazhab. Yeah. Kurang apa lagi Al-Hafiz. Al-Hafiz. Bila kata Al-Hafiz, bukan hafal Quran. Hafiz di negeri Melayu, negeri kita hafal Quran. Al-Hafiz dalam ilmu hadis, hafaz 300 ribu hadis. Yeah. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Bergelar Khatimatul Hufaz, penutup para hafiz. Tengok nama dia lengkap. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani Al-Syafi'i. Bermazhab Syafi'i. Apa kata Imam Jalaluddin As-Suyuti, murid dia yang mengatakan, guru kami, tuan guru kami Imam Suyuti, kitab dia 500 kitab. Tapi ujung nama dia Al-Hafiz Jalaluddin Abdul Rahman As-Suyuti As-Syafi'i. Mereka ulama-ulama besar tetap bermazhab tawaduk rendah hati. Penulis tafsir Ibnu Katsir, Imam Abdul Fida Ismail Ibnu Katsir, tetap bermazhab. Andai terbakar kitab usul fiqh seluruh dunia ini, hidup Syekh Ali Jum'ah, lakafah, cukup. Syekh Ali Jum'ah sampai hari ini hidup di Kahirah. Terbakar kitab-kitab usul fikih di library kita semua. Selama Syekh Ali Jum'ah masih hidup, cukup. Tapi Syekh Ali Jum'ah tetap tawaduk. Saya bermazhab Syafi'i. Ya. Awak baru dengar 2-3 kali YouTube, dah nak balik ke Quran Sunnah. Astagfirullah. Oh. Ah, okay. Tepat. Sentap dan juga jelas jawapan Al-Fadhil Ustaz Abdul Samad pagi ini. Dan anda boleh terus ajukan soalan kepada Al-Fadhil Ustaz. Kita nak berehat seketika Ustaz ya. Dan kita akan kembali sebentar.